Hi, Assalamualaikum. Welcome to my channel. I'm Onya Atta and this is Atta Touch. Apa khabar semua PKPB ni? Hope everyone's doing well. As far as PKPB kali ni, kita duduk rumah my parents and kat sini banyak kucing. Last few months baru dapat 4 ekor kucing and semalam lahir lagi 6 ekor. Meriah. Siapa nak kucing boleh bagi tahu lah ya. My kids pun suka main dengan kucing-kucing ni. So that bring us to today's DIY video, which is a DIY project for cats. I'll be making one cat scratcher and two beds for the cats. So for the first project, kita akan buat cat scratcher menggunakan kotak-kotak yang dah tak digunakan. Maklumlah PKPB ni kan, tak boleh nak pergi keluar shopping beli barang. So everything order online je. Every day ada je delivery yang sampai. So banyaklah kotak-kotak bungkusan yang ada. Jadi saya kumpulkan semua for this project. So inilah barang-barang untuk first project. Kalau tak ada cutting board, boleh lapikkan pakai kotak tu aja. First of all, kita potong segala cantuman kotak ni dan kita lepikkan dia. Next, kita cabut semua selotip or stiker yang ada pada permukaan kotak ni. Ini untuk make sure gam yang kita guna nanti betul-betul lekat. And of course, saya kan sentiasa ada dua orang helper ni yang akan asyik nak tolong Umi buat semua benda. Untuk mak-mak yang terpaksa work from home time PKPB ni, I feel you sis. Next, kita akan ukur ikut dimension yang sesuai. Sebelum tu, kita kena make sure yang bahagian ni adalah bahagian atas tu nanti. So, kita akan potong kepingan yang bertentangan dengan area dia ni. Bukan bahagian tepi yang ni. So based on the cardboard that I have, saya buat ukuran 30cm darab 3 inches keping. So apa yang kita kena buat, kita kena potong that size banyak. Di sini saya potongkan semua board mengikut kelebaran 30cm tu dulu. And then lepas tu baru saya potongkan mengikut ketinggian 3 inci. Ni assistant dah pernah tolong and dah start buat kerja masing-masing. Gam dia, saya campurkan equal part of water untuk cairkan dia sikit supaya senang sapu. Kita perlukan gam ni untuk lekatkan every layer, nak cantumkan dia jadi satu. Make sure bila kita lekatkan antara dua cardboard tu, dia rata bahagian atas dia. Saya applykan gam guna brush. Kalau nak cepat, guna sponge pun boleh. Saya gamkan dalam 6 layer macam tu. Lepas tu saya ambil benda berat dan tekankan dia, put pressure atas tu supaya making sure dia melekat dan rata. So, bila dah dapat macam ni, bolehlah kita cantumkan semuanya. Bila dah cantumkan semua sekali, kat sini saya nak trimkan bahagian yang tak rata guna cutter. Saya recommend kalau ada bahagian macam ni, better potong siap-siap. Sebab bila dah cantum macam ni, susah nak potong. Saya end up guna sander untuk ratakan dan kemaskan tepi-tepi dia ni sikit. Last sekali, saya potongkan another 2 piece of 3 inches cardboard untuk gamkan bahagian tepi dia. And kali ni, saya guna direct gum je. Tak perlu tambah air supaya gum dia lekat lebih kuat. Dan saya gunakan clamp untuk put pressure. Kalau nak pegang sendiri pun boleh je. Cuma penat sikit lah. So, inilah rupa dia bila dah siap. Kalau nak, boleh juga colourkan keliling dia untuk nampak lagi kemas. For me, I like this colour and it match with another 2 project that I'm doing. So, I'm just gonna leave it as it is. Untuk second project, kita akan buat katil untuk kucing. Ini barang-barang yang kita akan guna. Untuk second project kita, kita akan mula dengan buat cushion as a lapik dia dulu. Saya guna seluar syarah yang dah koyak. Tak tahulah kenapa, lutut dia berduri agaknya. Seluar dia banyak yang koyak kat lutut. Kalau you ada fabric yang lagi besar macam t-shirt atau sarung bantal, just jahit bulat atau empat segi. Sebabkan saya guna seluar, so dia akan jadi complicated sikit.
Saya potong seluar ni into half. Terbalikkan seluar ni inside out. And then jahit bahagian yang kita potong tadi. And also jahit tempat yang koyak. Ini rupa bila dah jahit. And then buat benda sama dekat seluar lagi sebelah. Untuk seluar lagi satu, saya potong macam ni dan simpan bahagian atas tu untuk syarat guna. Kemudian saya cantumkan all the four pieces. Make sure jahit ni masih seluar dia inside out je. Dan bahagian hujung dia saya jahitkan bonjut macam ni. Kalau tak reti nak ikatkan je pun boleh, tapi untuk selamat kita jahit ya. So ini rupa dia bila kita terbalikkan kain tu. Saya jumpa isi bin bag yang tak guna dekat rumah my parents ni. So saya isi cushion yang saya buat tadi dengan beads ni. Kalau kat rumah tu ada bantal-bantal yang dah lembik yang dah lama tak pakai, ha, bolehlah guna isi bantal tu. Tapi untuk orang rumah ni, bantal yang lagi lembik lagi best buat tidur. So kita guna beads ni aja. Dah siap isi, jahit and masukkan dalam bakul. Okay, next untuk buat kaki bag ni, kita pakai cardboard roll yang saya jumpa dalam store. Okay, untuk dapatkan slanted tu, saya startkan kat sini dengan 1 cm. Ukuran ni akan determine dia punya banyak mana kita slant. So, saya rasa 1 cm okay. And then, kita ambil ukuran the kaki itself, which is 10 cm saya buat. Okay, so 1 cm, 10 cm. And then, continue 10 cm macam biasa, 10 cm. Lepas tu, untuk bahagian the other side pula, kita start macam biasa je, 10 cm terus. Tak payah the 1 cm. Okay, so bila gariskan, kita akan dapat slant macam ni. So, potong untuk 4 kaki ikut garis tu. Bila dah potong, kita boleh gumkan dia guna hot glue gun dekat tapak of the bakul. So, dah siap second project kita. Tapi, I've noticed that bakul ni terlalu kecil untuk kucing and dia kurang stabil sebab kaki dia tinggi sangat. So, I decided untuk tukar bakul. Moving on to the next project, katil kucing nombor 2. So, ini dia barang-barang yang diperlukan. Saya beli 2 batang kayu ni dekat kedai hardware for around RM10. Dia tulis kat sini sebatang RM6.80. Tapi bila nak bayar tu, dia akan jadi kurang. Tak tahulah kenapa. Tapi mostly hardware dia akan macam tu. So, kita start dengan potong kayu ikut dimension yang saya dah bagi tadi. Yay! So, ini dia kayu-kayu yang dah potong tadi. Saya gunakan sander untuk ratakan dan smoothkan surface dia. Untuk assemblekan dia, first kali kita ambil satu kayu yang panjang and satu kayu pendek. Cantumkan permukaan hujung kayu yang panjang dekat sisi kayu yang pendek. Sapu gam kayu sikit and then pakukan dia. Bila dah dapat bentuk L macam ni, kita ambil lagi satu kayu yang pendek and sambung hujung the other end. Lepas tu, buat lagi satu set yang sama macam ni. So, kita akan dapat 2 of this U-shaped structure. Next, kita ambil lagi satu kayu and connect it both to the U-shaped structure tadi. Kita tak nak selisih dengan paku yang tadi, so this one kita letak slightly higher. Tapi this time, bila saya start paku, kayu dia mula pecah. So, saya decide untuk guna screw. Untuk guna screw, kita kena drill dulu. Sebab baik kat rumah Baba ni banyak tools. So, saya guna driller untuk buat lubang dekat tempat-tempat yang akan di-screw. Saya ni amateur ya. Ni pun baru berapa kali pegang drill. And cara ni pun sebenarnya salah. Sepatutnya kita kena drill sekali kayu yang kita nak cantumkan tu. Supaya lubang yang kita drill ni tak sengit daripada lubang yang kayu lagi satu. Lepas gam baru... Tapi gam dia macam tak berfungsi. Gam dia untuk dipegang je. Lepas tu drill. Jangan tek-tek-tek. Maknanya dia akan makan track. Nampak tu? Ini
tahu lah. Oi. Okay, structure dah siap. Kita akan buat dia punya kain pula. Kain ni saya gunakan kain napkin baby yang dah lama yang dah berbulu-bulu. Untuk kain ni saya nak guna a quarter je dia punya size. Tapi instead of potong, saya akan jahitkan dia so that kain dia akan jadi tebal sikit. Saya akan jahit this way and this way untuk dapat this size. Dekat bahagian belakang dia, saya jahitkan setiap penjuru macam ni untuk dapatkan tepi dia yang lebih kemas. Next, kita ambil setiap penjuru dan kita jahitkan dia macam ni. Sebelum tu, jangan lupa kita kena selitkan dulu tali dekat lipatan tu. Kat sini, saya guna another fabric lama and jadikan dia as tali. Bila saya dah siapkan keempat-empat bucu ni, notice that fabric yang saya gunakan untuk jadi tali ni, dia terlampau stretchy. So, saya tukarkan dia dengan tali yang lain. Out of all three project yang saya buat tadi, kayu for the bed frame tu je yang saya beli. Yang lain semua is recycled item. So that's all from Atatouch for today. Tell me at the comment below which project that you like the best. If you like this video, press like. And if you love it, don't forget to subscribe. Hope to see you on my next video. Also, don't forget to check out my previous video. Thank you for watching. Bye. Assalamualaikum.